Bab 84 Permainan Perancangan Silakan, kamu boleh tanya apa saja yang kamu ingin tahu, kata Ruthorn dengan penuh galakan. Tetapi, perlu diingat, tiada apa pun di alam semesta ini yang tidak penting. Baiklah, saya memulakan, semalam, Koharu dan saya menyedari bahawa kami berdua sangat terkejut dengan peristiwa-peristiwa yang telah berlaku kepada kami dan ia hampir kelihatan seolah-olah semuanya telah dirancang. Semuanya terjadi dengan begitu sempurna. Dan walaupun saya masih belum sepenuhnya memahami prosesnya, saya telah belajar bahawa tiada apa yang berlaku secara kebetulan. Jadi saya tertanya-tanya apa yang menyebabkan setiap insiden itu berlaku. Ah, kata Ruthorn, itu soalan yang bagus. Jika kamu hanya berfikir secara cetek, ini mungkin kelihatan seperti kebetulan atau mungkin kelihatan seperti nasib baik telah datang kepada kamu. Tetapi jika kamu berfikir lebih mendalam dengan memahami proses kami, kamu akan memahami bahawa sebenarnya kamulah yang menyebabkan semua itu berlaku. Lebih-lebih lagi, kamu tidak merancang perkara ini jauh lebih awal, ia adalah perancangan spontan kamu. Tunggu, saya bersumpah saya tidak merancang apa-apa pun sebelum ini, saya membantah. Saya tidak pernah pun memikirkan apa yang mungkin berlaku kerana saya benar-benar tidak tahu apa-apa. Biar saya beritahu kamu bahawa bukan minda sedar kamu yang membuat segala sesuatu berlaku tetapi sebenarnya jiwa kamu yang melakukannya untuk kamu, Ruthorn menyambung. Jika ada cara untuk menunjukkan kepada kamu perbualan yang berlaku antara jiwa kamu dan jiwa orang lain di sekeliling kamu, kamu akan melihat bagaimana mereka seronok bermain permainan mencipta situasi yang mencabar kamu dan rakan-rakan kamu. Jiwa-jiwa ini menentukan dan menyelaraskan antara satu sama lain. Dan apabila mereka telah memilih sesuatu situasi, mereka memerhatikan ia berlaku dengan penuh keseronokan. Kamu tidak pernah boleh meneka apa yang jiwa kamu akan lakukan untuk kamu. Kadang-kadang, ia mungkin mengubah rancangan. Ia boleh berubah fikiran seperti mana kamu lakukan dan mengubah arah yang telah ditetapkan sebelumnya. Jiwa kadang-kadang mengubah rancangan untuk keseronokan dan kadang-kadang untuk memperbaiki sesuatu. Tuengla adalah dunia jiwa-jiwa bebas tanpa komitmen atau kontrak karma dan dunia yang penuh dengan kegembiraan. Oleh itu, jiwa-jiwa ini boleh berseronok melakukan apa saja yang mereka mahu tanpa perlu risau tentang ikatan karma dengan jiwa lain. Dan sudah tentu, dengan jiwa kamu yang mencipta situasi, ia hanya membenarkan perkara-perkara baik dan istimewa sahaja berlaku kepada kamu, Ruthorn meneruskan. Tidak akan ada keadaan buruk, tiada kemalangan, tiada hukuman untuk kamu dan kamu tidak akan kecewa atau menderita sama sekali kerana semua orang di sini sudah pun melalui pertempuran yang paling sukar proses yang serupa telah digunakan di Gaya juga tetapi aplikasinya adalah sebaliknya jiwa-jiwa di sana berusaha untuk menyebabkan kesilapan, kekecewaan, perpisahan, kesedihan dan penderitaan kata Ruzol kamu kata sebelum ini bahawa jiwa kita dipenuhi dengan cinta. Jadi kenapa mereka menikmati membuat kita menderita? Saya membantah. Itu adalah keinginan setiap jiwa untuk membuat kamu sedar. Saya masih tidak faham. Ia kerana mereka cuba melakukan segala-galanya dengan cinta, dia menegaskan, tetapi jawapannya tidak menjelaskan apa-apa bagi saya. Jika kamu kata mereka melakukannya dengan cinta, ini semakin mengelirukan saya. Bagaimana mereka boleh membuat seseorang menderita kerana cinta? Saya percaya sesiapa yang bertindak dengan cara itu didorong oleh kebencian, saya membantah lagi. Dalam dunia yang penuh dengan kontrak karma yang direka untuk kenaikan, lebih sukar sesuatu situasi yang harus dihadapi, semakin tinggi frekuensi positif yang akan dihasilkan. Dan sudah tentu, apabila situasi itu sukar, kesilapan mungkin berlaku dan keputusan yang salah boleh dibuat. Apabila kamu membuat kesilapan, jiwa kamu perlu membimbing kamu untuk menanggung akibat dari tindakan kamu. Ia agak sukar dan rumit untuk mencipta semula situasi yang serupa dari mana kamu boleh belajar dan benar-benar memahami apabila kamu telah menyakiti orang lain pada masa lalu dan bagaimana rasanya apabila seseorang telah menyakiti kamu dengan cara yang sama. Apabila anak kamu melakukan kesalahan, dia mungkin tidak perlu menghadapi akibat atau karma sama sekali jika dia menyesal dan mengakui kesalahannya kepada bapanya dan berjanji untuk tidak melakukannya lagi. Apabila dia melakukan itu, semua rancangan kamu untuk membuatnya bertaubat tidak lagi diperlukan, jelas Ruthon. Saya harus mengakui, ia kedengaran seperti sesuatu yang baik untuk melakukan perbuatan buruk tanpa perlu menanggung akibat karma, kata saya. Namun, tambah Ruthon, dia mesti menunjukkan bahawa dia benar-benar menyesali tindakannya dan bahawa dia telah mengubah sikapnya. Buktinya adalah dengan membuat dia berhadapan dengan dan menahan godaan untuk mencuri lagi dan lagi sehingga kamu boleh pasti bahawa anak kamu tidak akan melakukannya lagi Sayangnya kebanyakan orang cenderung bertaubat dengan kata-kata kosong apabila mereka berada dalam situasi di mana mereka harus membuktikan bahawa mereka dapat menahan godaan lebih sering daripada tidak mereka akan jatuh ke dalam godaan itu dan melakukan kesalahan yang sama lagi. Jadi, pelajaran untuk membuat mereka sedar dan menyesali apa yang telah mereka lakukan masih perlu dilaksanakan. Sekarang, berdasarkan hipotesis ini, bolehkah kamu bayangkan apa yang jiwa kamu telah lakukan kepada kamu dan mengapa ia melakukannya? Ruthon bertanya kepada saya, "Hampir setiap peristiwa dalam hidup kamu diciptakan oleh jiwa kamu dan telah membimbing kamu secara rahsia," kata Ruthon. "Benarkah?" saya bertanya, agak terkejut dengan apa yang dia katakan. "Tetapi bagaimana dengan situasi-situasi yang baik dan memuaskan yang berlaku di antara saat-saat kekecewaan?" Situasi-situasi itu juga wujud dalam hidup. Ya, itu berlaku dalam setiap saat dalam hidup kamu. Jiwa kamu mencipta saat-saat kepuasan ini dengan sengaja untuk menunjukkan kepada kamu betapa baik mereka boleh membuat kamu merasa. Tetapi jika kamu perhatikan dengan teliti, kamu akan melihat bahawa saat-saat itu tidak bertahan lama. Ia sering berlaku sebelum satu lagi kekecewaan melanda kamu. Jiwa kamu mahu kamu mengalami kedua-dua pengalaman ini sendiri. Ia sangat berbeza di sini kerana perkara-perkara tidak pernah berubah di sini, tambahnya. Di dunia kamu, saat kepuasan ini dipanggil pahala atau karma baik yang bermaksud kamu diberi ganjaran sementara. Ia bukan satu bentuk penerimaan yang kekal kerana jiwa tahu bahawa minda sedar setiap orang di dunia kamu masih perlu melalui pelbagai pelajaran dan bertaubat akibat daripada pengumpulan kontrak karma, kata Ruthon. Saya akan beritahu kamu satu lagi kebenaran. Tiada siapa datang ke Tuingra untuk menerima pahala pahala itu sendiri membayangkan bahawa mereka yang melakukan perbuatan baik mengharapkan ganjaran akibatnya ini bermakna sebahagian daripada beban tenaga masih terikat kepada jiwa tersebut konsep menerima pahala hanya wujud di dunia gaya dan di syurga ayalan tempat yang hanya wujud dalam imaginasi kamu tetapi mereka yang dijemput ke Turinga mestilah jiwa-jiwa yang murni tanpa beban molekul tenaga. Ini bermakna apa sahaja yang mereka lakukan, mereka perlu melakukannya dengan niat yang murni, tanpa mengharapkan apa-apa balasan, termasuk apa-apa ganjaran untuk pahala yang baik. Perbuatan baik mesti sentiasa dilakukan dengan hati nurani dengan kesedaran bahawa kamu melakukannya kerana ia baik dan berbaloi dilakukan, dan hanya dengan cara itu barulah kamu akan mengeluarkan kualiti terbaik dalam diri kamu, kata Ruthorn mengakhiri.